Uslu. Boleh lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Belakang siap sakit. Astaghfirullahaladzim. Bismillah. Apa benda siut? Ayo, wah. Kenapa terang kat belakang? Boy? Boy, siang. Kenapa lah? Boy, siang, boy. Apa siang? Ha? Boy? Boy, sini, boy. Sini, boy. Sini, boy. Ay. Mana dia? Boy! Aduh! Boy, sini, boy! Sini, boy! Boy! Boy, sini, boy! Kenapa kau? Ay, aku nampak dalam hutan ni siang! Siang, siang, boy! Siang, siang, siang! Jam berapa ni? Boy, dalam, dalam ni, dalam ni! Boy, sini, boy, sini. Weh, view aku jadi saksi, boy. Kenapa? Astaghfirullahaladzim. Mana ada Ras? Kau tengok ni, Ras. Pukul berapa sekarang ni? Kau tengok jam berapa ni? Boy, siang, boy. View aku jadi saksi. Siang, boy. Siang, siang. Aku nampak siang. Boy, aku nampak siang, boy. Makhutbah. Ya, boy, aku... Allah, gelap lah, Ras. Tengok, aku matikan lampu. Apa boy, aku nampak siang kat dalam, boy. Siang lah. Sumpah, boy, sumpah. Aku nampak siang. Mana siang? Ay, sekejap, sekejap. Aku gelapkan balik. Cuba gelapkan, boy. Gelapkan, gelapkan. Gelapkan. Gelapkan lampu kau.
Ah. Apa isi yang ini? Putar 360. Ah. Apa isiannya? Hai. Tadi siang, boy. Geng, macam siang, geng. Di sebalik kegelapan ada siang. Mungkin kau dengar macam bodoh kan, boy? Tapi betul. Mengarut aku ni, Ras. Ya, betul. Mungkin kau dengar mengarut. Tapi betul aku nampak. Geng, yang berapa ni? Ay, Allah. Boy, sumpah aku nampak, boy. Ada boy. Ada tak? Ada tak orang tengok? Ada tak orang tengok tadi, geng? Siapa nampak? Siapa tengok tadi? Siapa nampak tengok dan tengok tadi? Allahu Akbar. Boy, jelas boy, jelas. Jelas macam siang. Dekat sini. Bismillah. Jap. Cuba try lagi, boy. Try. Masih keluar lagi ni, boy. Try, try. Okey. Boy kat sini. Aku putar 360. Aku dah putar dah. Putar 360. Tak apa, jangan layan dulu, wey. Turun dulu, wey. Mana siu tadi? Jangan layan, wey. Turun dulu. Woi, betul, boy. Aku nampak, boy. Allahu Akbar. Siutlah kat belakang ni siang siap tadi. Sekejap aku matikan lagi. Hai. Geng, sampai sekarang tak naik nombor 10. Padahal bucu-bucu dah nombor 10 tu. Woi, kau okey tak, boy? Woi. Hey, boy. Boy. Ada jalan sini. Okay, that's it.
Okey tak? Okey tak? Jom, boy. Slow. Penat, boy. Aduh, ini apa? Penat, boy. Belakang aku sakit, boy. Aduh, ini apa? Hati-hati, boy. Aduh. Hati-hati, boy. Sakit siut bakangku. Allah Akbar. Hati-hati, boy. Hati-hati. Hati-hati, boy. Tak, sebab belakang. Geng, memang siang tadi, geng. Memang siang tadi. Ya Allah, nampak jelas tadi siang, geng. Teruskan, boy. King, betul kan dalam hutan tadi tu siang? Terang, cerah. Boy, tak nampak. Boy, terus, boy. Boy, terus. Boy ada. Boy. Boy. Okay. Keadaan begini sakit payah. Allah. Okeylah, boy. Geng, Delhi nombor 11 dekat geng dengan nombor 10. Bantulah geng ramai-ramai. Come on geng, kena bersatu ramai-ramai geng. Go geng ramai-ramai. Tak apa, sama-sama boy. Kita sama-sama. Tak apa. Lutut kau kenapa? Cuma gegar.
Jauh sangat kita pergi tadi, boy. Hmm. Naik turun, naik turun. Ay. Jom. Aduh. Korang dengar tak? Jalan mengundur pun ada siut. Oi, ya Allah. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Masalahnya aku tak tahu kau kat mana. Kau di mana? Ha? Masalahnya aku tak tahu kau kat mana. Kau kat mana? Aku kat atas. Ha? Aku kat atas. Kat mana? Atas. Atas mana? Wih, terbaring ke apa tu, Sid? Wih! Astaghfirullah. Ah, tak payah layan lah si Udras. Astaghfirullah. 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 Allahu Akbar. Astaghfirullah. Boy, boleh boy. Slow-slow boy. Boy, masih tak aman kita ni boy. Masih tak aman. Bismillah. Aku lah tak buka apa-apa ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oi. Pening siap aku. Ikol. Beti boleh ikol aku. Ni kau ke apa? Oi, kenapa ni? Tiba-tiba kol ni. Siapa kol kau? Bangun cry. Pelik eh. Eh, kenapa ni? Eh,
Allah, kenapa bambang kau ni? Ini pelik ni bambang kau ni. Boy, aku rasa kita stop kejap, boy. Stop kejap, boy. Kita azan dulu, boy. Aku azan dulu. Tak boleh lah. Aku duduk dengar aje dari tadi. Betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bahmum tukul. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Mamai. Okay, my mom cry. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Boy, aku dengar boy satu perkataan. Kau dengar satu perkataan. Kau dengar apa? Mana yang lain? Mana yang apa lain? Apa siut? Korang dengar yang dia kata apa? Mana yang lain? Allahu Akbar. Oh, kenapa? Ha? Hey, ada benda hitam melintas depan aku, Mat. Mana? Mana boy? Aduh. Sini memang lag sikit boy. Oh, ada view lain datang. Ha? Tangki sana. Ha? Dia tangki sana. Oh.
Benda tu. Kat sini. Geng, bantu Rita sekejap, geng. Oh, ni. Abang. Lari sekejap, eh. Cik Ros, singgit Cik Ros. Macam nampak benda lah tadi, geng. Kat tepi tu. Boleh bantu tas, geng. Kenapa ramai? Benda hitam ada ikut follow tadi. Benda apa tu, bro? Benda apa tu? Itulah, aku pun tak tahu macam mana benda tu tahu. Geng, boleh tak, geng? Ya Allah, dari tadi aku nak pergi nombor 10, geng. Sikit je lagi. Takkanlah sebucu-bucu itu korang tak boleh pergi nombor 10, geng. Tengok, Daus pun nombor 9, geng, atas kita. Ha. Daus pun nombor 9 atas kita, geng. Ramai-ramai semangat, geng, bantu tas. Ramai-ramai, geng. Kan biasa habis explore, ramai-ramai bantu. Lin Sarah, thank you. Oh, tadi nombor 10. Allah hadirkanlah ikan paus ke, lion ke. Kan? Ramai-ramai, geng. Keluarlah kau. Kikiu, tinggi kikiu. Sarangan kikiu. Elmi, thank you, Elmi. Sarang, thank you, sarang. Aku pun tak tahu, geng. Cuno, thank you, Cuno. Hazel, sarang. Ya Allah, hadirkanlah. Hadirkanlah. Leon. Puh. Itulah macam-macam. Geng, yang mana tak tahu tu, aku ada masalah belakang sebenarnya. Belakang aku pernah patah dan aku tak pergi operation. Mungkin ada yang tak tahu. Belakang aku ni kategori OKU, geng. Belakang aku ada patah. L3, L5 aku patah. Sampai sekarang aku tak pergi operation. Sebab tu bila tadi jatuh, dia jatuh terus. Dia rasa dia punya sakit kat belakang aku tadi kuat. Sekarang kurang sikit.